buat yang apa tu segitiga ni lakar segitiga ni okey tengok eh dia kata bearing titik G dari T eh, dari titik D adalah sama jadi nanti awak kena create urup G tu dekat atas DF ni garisan DF ni ha tu je okey faham tak okey sekarang ni kena fikirkan bila kita buat segitiga tu dia jadinya kaki dia tu mesti sama macam yang dinyatakan ha yang ni kena tengok ni EG mesti sama dengan EF. Dia maknanya bila kata bearing titik G dan D adalah sama dengan bearing titik F dari D ni. Eh dan titik D. Dan EG sama dengan EF. Awak nak lakarkan segitiga DEG. Okey awak tengok segitiga DEG ni. Sudutnya. Ah, uh, sorry. EG dengan EF ni mesti kaki dia sama. Jadi sini E. Mana nak perginya G tu. G ni mesti berada dekat atas garisan DF ni. Sebab dia kata bearing dia sama. Jadi, bila awak nak create tu, contohlah awak nak letak G kat mana? Tengah sini, macam tu. Ni katakan sini letak G. Awak mesti kena gabung dengan huruf sebab nak jadi segitiga. Takkanlah bila awak dah letak titik G kat sini, awak nak gabung dengan D. Tak logik lah sebab D dah, tu dah ada garisan, faham tak? Ha, jadi, kalau letak G sini, gabungnya mesti dekat E. Ha, lepas tu fikir, EG sama tak dengan EF? Itu ha, je ceritanya, ayat tadi. EG kat sini. E sini ya. Boleh sama tak? Ah, ha, boleh kan? Macam boleh sama kaki kan? Ha, itu je ceritanya. Jadi kalau dia macam boleh sama kaki, ah ha, awak letakkan EG -E ni ke dalam sikit. Ah ha, macam tu. Sini G. Lepas tu nanti bila awak gabung nampak. Ah ha, kaki dia akan sama dengan dia gabung je. Eh. Okay. Ah ha, so kaki dia tu boleh cukup syarat yang EG EF e macam tu. Ada lagi satu cara, dia try and error tau, tak boleh main, main kat mana, kat mana terus tau, tak. Ada satu lagi cara, awak boleh panjangkan garisan DF ni, ha, boleh. Panjangkan garisan DF tu. Bila kita panjangkan garisan DF ni, ha, panjangkan je kan, okay. Okay, betul awak nak letak G tu dekat mana? Ha, katakan G dekat sini. Ha, boleh. Ha, lepas tu mesti gabung, nak gabung apa? Mestilah gabungan E. Nak jadi segitiga takkan gabungan D. D dah garis lurus kan? Ha, lepas tu awak gabung dengan E. So bila awak gabung dengan E. Cukup tak syarat yang kita nak ni. EG sama dengan EF. Mana EG? EG nya kat sini. EF nya pendek. Nampak tak? Tak sama. Ha, jadi tak boleh. Ha, itu je konsep. Macam mana nak buat? Segitiga. Lakarkan segitiga. Jadi... Kita ambil ke dalam. Ha, macam tu. So bila ke dalam dia boleh jadi tegak. Lepas tu kita boleh gabung dengan E. ah ha, eh, no, lengkok dah. Ha, gabung dengan E, okey. Ha. So automatik kakinya boleh sama. Ni awak ke dalam sikitlah. Apa pandai awaklah. Dalam ke ke, ke ni, ni mas saya. masa rasa macam ke dalam sikit ni. Dalam lagi. Ha, gambar aja ni pun lah tak tak berapa. Ha, macam tu. So nampak tak kaki dia bersama Jadi EG akan sama dengan EF Tu je konsep dia Faham ha, tak? Okay. Jadi EF ni dah dapat kan Awak dah dapat kan Mereka dapat itu hari berapa kan? Eh? 10.6 kot ha. So sini akan jadi 10.6 Lepas tu sudut ni Mereka kata itu hari mereka dapat berapa Itu lupa dah 50 eh 50.9 ha. Jadi bila kaki dia sama Sudut kat sana pun sama Faham tak? Kaki sama segitiga kaki sama Kan? Segitiga kaki sama. Sudut bawah mesti sama kat kaki. Ha. Jadi bila soalan kata nak suruh cari sudut DGE. Mana DGE? Kena kena pasti. Ni D, ni G, yang ni E. Jadi sudut mesti kat tengah-tengah. DGE, sudut mesti dekat G. Ha, sini. Ha, senang kan? Itu garis lurus. Ha, yang besar kan? Ha. Ni kan garis lurus. Bila garis lurus, 180 tolak dengan 50.90 dapatlah jawapan dia. Simple je. Okey. Okay. okay. Ha, luas segitiga tahu kan? Luas segitiga DEG, luas mesti setengah darab AB sin C. Ingat, satu garis, satu garis apik sudut. Ha, tengok. Ha, sini dah ada 14. 14 garisan DE. Sini 10.6. Ha, cari sudut sini berapa? Cari. Faham? Okay? Okay. Seterusnya kita tengok yang kedua. Ha, tu. Okay. Lakar segi tiga. A prime, B prime, C prime. Tengok segi tiga A, B, C ABC tu je. Mesti syarat ni dipatuhi. Ha, nampak? Ha. Okay. Sekarang ni tips dia. Kalau dia bagi sudut macam ni. Ujung ni. Sudut ni awak lock. Ani ha, ni B tengah tengah ni sudut lah maknanya. Okey, sudut tu log tu maknanya. Sudut ni dia adalah B lama. Dia juga akan jadi B baru. So dia tidak boleh bergerak. Ha, faham tak? Untuk yang awak nak create segi tiga tu. B tu tak boleh bergerak. Yang boleh bergerak C dengan A. So pilih. Ha, macam tu. Okay, katakan awak nak pilih C. Ha, kan segi tiga kan. Ha, macam ni. Saya keluarkan. Sini A. Sini B. B tak ada gerak dah sebab dia dah sudut. Ha, dia adalah B. Dia juga adalah B baru. Sekarang C ni yang awak nak gerakkan okay, Macam mana awak nak gerakkan C tu Ke depan atau ke belakang Kau suka ha, Faham Katakan kita nak gerak ke depan ha, Berhentilah kat mana-mana pun yang awak nak Okey, Sini kita letak C Prime Kenapa? Sebab awak dah klonkan C tu Bila awak dah gerakkan C Dia C lama dekat tempat asal dia C baru kat tempat baru biasa mesti cantum Cantum dengan apa? Takkan cantum dengan B Jadi garis lurus Cantum dengan A Untuk jadikan dia segi Ha, guys. Lepas tu tengok syarat Dipatuhi tak ha. ha. Itu memang wajib tengok macam tu ha, Jadi bila kita tengok syarat AB dengan AB ha, Maknanya ni nampak ni ha? AB ni tak bergerak langsung Kat situ dia duduk dan diam A pun tak gerak ha, Jadi A dia dia A lama Dia A baru AC sama tak dengan AC ha, Nampak ni AC prime ni Faham ha. AC biasa ni Sama ke Ni lala pendek. Ni yang panjang. Tak sama. Tak sama panjang kan? Ha. Jadi gagal. Ha. Kita punya cara ke depan tu gagal. Ha. Tak boleh. Cari cara lain. Ha. Itu je cerita dia. Okay. Nak cari cara lain apa lagi boleh buat? Ha. Ke belakang kan si ni garisan? Eh. Ke belakang kan garisan dia. Ke belakang. Agak-agak. Ha. Sampai sini berhenti. Contoh. Ha. Try klonkan C tu. Letak C prime. Okay, sebab kita dah wujud yang baru. Mesti sambung. Nak sambung dengan mana? A. Eh. Ha, boleh tak menjadikan dia kaki sama? Ha, kita boleh tak? Ha, macam tu. Kita boleh tak kalau kita gabung jadi kaki sama? Bila kita gabung tadi, macam pendek je kaki dia. Tapi, ada harapan tak untuk samakan dia? Ha, ada kan? Ha. jadi, kita panjangkan lagi sikit. Ha, macam itulah. lah. Jadi, daripada sini, daripada sini, ke dalam panjangkan. Agak-agak. Ha, Okey. Agak -agak. ha. okay. Letak sambung. Macam boleh di kaki samakan. Ha, macam tu. Ha, ke depan sikit. ah, ha, Macam boleh lah di kaki samakan. Ah, ha, jadi, sinilah kita letak C clone, C prime. Ha, ni C lama. Ha, lepas tu, A tak bergerak kan? Ah, ha, A pun A baru kat situ. Jadi, check kita punya ah, uh, konsep kita tadi. Apa dia punya syarat? A, B dengan AB. Ah, ha, sama je. Ah, ha, tak bergerak. Okey. AC dengan AC. Ha ni, A prime, C prime, A dengan C lama. Macam boleh dijadikan kaki sama. Faham? Okay, itu je. Sudut kita tak kacau tadi kan? Ha. Itu soalan kata cari, nyatakan saiznya. Ha, tak tahu pula saiz ni apa. Saiz ni sudut lah. Ha, sudut. Dekat B prime, C prime, A prime. mana B prime, C prime A prime sini. Ha, nah ha, B prime B prime C prime ha, ni. A prime sini. Jadi bermakna sudut di sebelah dia. Ah ha, kat sini. Ah ha, faham. Ha, jadi sudut C dah dapat kan? Macam mana dapat sudut C. Kan ada segi asal tadi 35 103. Ah ha, ni macam mana dapat C tu. Ha, pandai 180 Tolak 103 Tolak 35 Sudah so, pasti Bila kaki sama Sini akan jadi kaki sama ha, Faham Bila sini kaki sama Ni garis lurus garis lurus 180 Tolak Yes Dapatlah sudut sebelah tu Okay ha, Dah cuba yang lain Sama je konsepnya Kena fikir sikit Nak tarik tu kat mana